5, 4, 3, 2, 1, go. 1 left. 4 right. Long 2 right. 1 right. 4 left. 5 left. 1 right. 3 left. 1 left. 2 right. 4 left. Square right. 4 left. 1 right. 3 right. 3 left. 1 left. 4 right. Over bridge. Square left. 4 right. 1 left. Over crest. Long 3 right. 1 left into hairpin right. 3 right into 2 left. 3 left tightens into 5 left. 2 right. 2 left. 4 right. Over crest. Square left. 3 right tightens. Long 2 right. 5 right. 4 left. Hairpin left. 2 right. 2 right. 4 left. Square right. Square right. 4 right. 2 left. 5 right. 4 left. 5 left. 5 left. 4 right. Over crest. 5 left. 4 left over finish.